Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua rakan-rakan. Hari ini saya berada di bangunan Datuk Jaafar Mohamad di Kota Iskandar, Johor Bahru. Hari ini saya bersama dengan rakan-rakan Ahli Dewan Muda Johor 2024-2025 akan bersidang membawa satu usul untuk kita bahaskan demi kebaikan kerajaan negeri Johor. Jom saya ajak anda melihat bagaimana prosesnya. Membahas kita JMJ Bertayan 01 yang sedang memperjuangkan isu belia dengan menaikkan had umur belia kepada 40 tahun. Ketua Dewan Muda Johor yang merupakan juga Kepala Speaker Dewan dan kami mendekati realiti rakyat belia hari ini. Datuk boleh dipertua. Smart Shelter ialah hentian hospital yang dilengkapi kepada kemudahan digital dan keselamatan seperti Wi-Fi. Saat ini ingin menunjukkan sedikit terima kasih dan penghargaan kepada Beliau Amat Mulia Pemangku Besar Johor Tengku Ismail bin Sultan Ibrahim untuk merakamkan tinggi-tinggi merakaan saya kepada Baik Tuan Speaker, dua perkara. Yang pertama, dalam keadaan satu semasa kita pada hari ini menunjukkan penggunaan angkutan awam di negeri Johor tidaklah signifikan. Jadi apakah jaminan yang pihak Berhormat pulangan melakukan tercapai, sedangkan realiti pada hari ini rakyat kita tidak ramai yang menggunakan angkutan awam.